Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada satu masa dulu, ada seekor katak yang dah lama duduk di bandar Kyoto ni. Dia dengar ada satu bandar nama Osaka sebelah tu Kyoto ni. So katak ni dia teringin lah nak pergi ke bandar Osaka ni. Kawan-kawan dia cakap, Osaka ni jauh weh. Cakap tak apa, dia nak pergi juga. Dia pun jalan. Pada masa yang sama, ada seekor katak di bandar Osaka ni. Dia pula nak pergi Kyoto. Sama lah kawan-kawan dia cakap, apa ada kat Kyoto tu kan? Kat sini lagi best. Dia cakap tak, dia dah bosan dah duduk Osaka, dia nak pergi Kyoto. So maka katak ni pun berjalan lah, jalan. Yang Kyoto ni dia menghadap ke Osaka, yang Osaka ni menghadap ke Kyoto. Masa tu musim panas kan, memang panas terik lah, memang pedih belakang. Lalu dekat antara Kyoto dengan Osaka ni ada satu bukit lah, dipanggil Tennozan. So kebetulan kedua-dua katak ni mereka jumpa dekat puncak Tennozan. Lalu katak yang datang daripada Osaka ni dan katak dari Kyoto ni tegur lah kan, kau nak pergi mana kan? Katak yang Osaka ni cakap dia nak pergi Kyoto kan. Dia orang cakap Kyoto ni best. Lepas tu katak yang daripada Kyoto pula dia nak pergi Osaka. Dia cakap Osaka ni best. Katak yang Osaka ni cakap Osaka biasa je, tak adalah apa sangat kan. Sama lah juga katak daripada Kyoto pun dia cakap Kyoto pun biasa je, tak adalah best sangat pun. Masa tu dia orang panjat bukit kan, so dia orang lengur. So lalu dua-dua ekor katak ni berdiri lah. Tennozan, sebenarnya Tennozan ni macam sempadan, boleh nampak bandar Kyoto dan bandar Osaka kan. Katak yang daripada Kyoto tadi kan berdiri lah, sama dengan katak yang daripada Osaka pun dia berdiri kan. Katak yang daripada Kyoto tu dia cakap, aku ingatkan Osaka ni best kan, tapi nampak sebiji macam Kyoto. Macam dia macam kecewa lah. Sama juga katak daripada Osaka, dia cakap, saya pun ingat macam tu juga kan. Tengok Kyoto ingatkan cantik kan, rupanya sama sebiji macam Osaka. Buang masa lah macam ni kan, penat-penat dah. Kedua-dua ekor katak ni masing-masing pulang lah. Yang Kyoto dia turun balik bukit, dia pergi ke Kyoto, dan yang dari Osaka tadi tu dia patah balik Osaka. That is the story. Tapi sebenarnya kat sini ada satu benda yang penting kan, yang saya kena bagi tahu. Sebenarnya katak punya mata ni dia ada kat bahagian belakang kan, dia tak ada kat depan mata. So sebenarnya masa katak Kyoto yang berdiri tadi, dia nampak belakang kan, dia nampak Kyoto. Katak yang Osaka pun sama juga, dia berdiri, dia ingat dia tengok Kyoto, rupanya dia tengok Osaka. So kedua-dua katak ni sebenarnya nampak bandar masing-masing dan salah faham dan balik ke bandar masing-masing kan. Itulah ceritanya sebenarnya. Ini adalah cerita dongeng Jepun lah kan, yang famous kan. Dia punya statue, dia panggil Kyo no Kairu, Osaka no Kairu. Katak dari Kyoto dan katak dari Osaka. So cerita ni nampak macam lawak kan. Dia apa pengajaran cerita ni? Kita boleh kata kedua-dua katak ni kelang kabut lah kan. Dalam bahasa Jepun ada perkataan Hayagaten. Hayagaten ni maksudnya dia jump to the conclusion kan, cepat. Kedua-dua katak ni dia tak sedar kata mata dia ada kat belakang kan. Bila dia berdiri dia tak nampak depan. Disebabkan dua katak ni tak check betul-betul kan, dia orang buang masa kan. Walaupun dia orang punya target aim tu, usaha tu memang cukup hebat kan. Disebabkan satu benda yang simple mereka tak check kan, mereka tak faham, menyebabkan mereka give up di tengah jalan kan. So dalam cerita ni kita tahu kita jangan kelang kabut kan, jangan rush nak ambil keputusan. So kalau contohnya bila orang cakap kan, first kita fokus kan apa yang orang tu cakap. Yang kedua kita dengar sampai habis. Dan yang ketiga kita kena check lah. Yang ni boleh dikatakan first yang kita boleh tahu daripada cerita ni. Tapi dalam cerita ni ada satu lagi pengajaran yang lebih penting. Kalau kita tengok, kadang-kadang pengetahuan ni dia boleh jadi blind spot kan. Lagi kita tahu kadang-kadang pengetahuan ni halang kita supaya kita tak check, sebab kita ingat kita dah tahu benda tu. Dalam brain science dia ada perkataan skotoma. Skotoma ni dia blind spot lah. Dia kata benda yang kita dah tahu, sebab kita dah tahu, kita tak tanya. Benda yang kita tak tahu langsung pun kita tak, sebab kita tak tahu, kita tak even aware of it kan. So kita akan aware benda yang kita rasa macam kita tahu kan, tapi kita tak tahu kan, kita berminat nak tahu. Benda yang macam tu kita akan fokus. So skotoma ni maksudnya dia macam satu blind spot yang disebabkan oleh kita punya past experience ke past knowledge kan, bagi kita jadikan benda tu blind spot. Maksudnya kita ada satu filter yang kita tak even sedar benda. So kalau kita tengok nasihat-nasihat orang dulu kan, dia cakap walaupun benda tu kita dah tahu, kita kena act macam kita baru belajar kan. Belajarlah macam kita first time dengar benda tu kan. Sebabnya benda ni sangat penting kan. Bila kita dah benda yang kita dah tahu, walaupun kita pernah dengar benda tu, kita dengar dengan perasaan yang fresh, menyebabkan kita dapat satu ilmu yang baru, satu pengetahuan yang baru kan. So cerita ni mengajar kita supaya focus to the gap. Bukan kita label benda tu kita tahu atau tak tahu,
Salah satu contoh yang saya pernah baca dalam buku, macam kita pergi museum art kan. Kat museum art tu ada gambar art. Lalu kita tengok sekejap art tu. Kemudian kita akan baca nama art tu apa. Lepas tu kadang-kadang dia ada explanation kan. Lalu kita pun baca explanation tu. Lepas tu okey, kita faham dah tu. Kita tengok art tu sekali lagi kan. Kat sini kebanyakan orang dia rasa macam dia dah tahu kan, sebab dia tengok art tu sikit kan, dia tengok ada penulisan, dah okey. So dengan apa yang dia tahu daripada yang penjelasan tu, dia pergi interpret kan. Padahal art tu itself, artis ni dia lukis gambar benda yang tak boleh di explain dengan perkataan kan. Sebab tu lah dia lukis kan, sebab tu dia keluarkan art dalam bentuk art. Tapi kita pergi reverse interpret kan. Sebab kita rasa macam kita tahu daripada penjelasan yang bertulis tu, kita pergi interpret lebih kurang macam tu. So boleh dikatakan kebanyakan orang rugilah kan interpret art tu kan. Tak ramai orang yang cuba tengok apa yang artis tu cuba sampaikan dengan pandangan dia sendiri. Ini adalah salah satu contoh lah kan kita punya blind spot kan. So pengetahuan ni kadang-kadang boleh orang cakap apa, mislead kita, misguide kita. Sebab itulah kita kena jangan bagi pengetahuan tu guide kita kan. Kita cuba interpret kan. Kita cuba learn dengan perasaan yang fresh. Yang tu yang point yang penting dalam kehidupan seharian lah kan, cara kita bawa. Okey, setakat ni dulu untuk kali ni. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.